بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الاكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى اله وصحبه وتابه باحسان. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لقدة من لساني افقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا اعطينا محبتك ومعرفتك صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله, والحمد لله رب العالمين مسلمين ومسلمات رحمكم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله شكر كتاب الله تعالى من الامه الكرنيه telah diperkenankan untuk kita mengikuti sekali lagi kuliah manasik haji kita. Saudara jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah, dah dapat rehat. Alhamdulillah, ya. Ha, jadi pagi tadi kita orientasi berjalan ya, exercise jugalah ya. Dah seminggu ataupun tiga hari kita duduk kat rumah ni kan. Tak bergerak tubuh badan kita pun tak bagus ya. Alhamdulillah. Jadi syukurlah kita pun dah melihat empat kawasan Mina kita dan tempat melontar dan kita pun dah nampak macam mana agaknya tempat melontar jadi kita dah dapat membolehkan keberanian untuk pada hari kita melontar jamrah akaba. Ya, tuan-tuan dan -tuan, para pemirham kemulan. Those who need the translation can you on your translation uh, receiver ya. Yeah? Uh, ada pegawai yang buat translation? Uh, tengok ke mana dia Mustafa, kalau ada ah uh, sila masuk-masuk sana. Masuk. Ah uh, kalau sekiranya ada siapa-siapa Kalau uh, tak ada anyone from from Asnan, Osman ke atau siapa buatkan translation untuk kita punya saudara kita yang perlukan translation. Okey, jadi alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahimakumullah, pelajaran kita yang sudah kita telah menyebutkan tentang rukun uh, haji yang penting sekali iaitu Arafah. Dan keduanya kita telah sebutkan bermalam di Muzalifah. Sebagai untuk refresh balik kita punya peringatan kita apakah rukun haji dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun haji itu enam perkara. Pertama ialah niat. Dan keduanya ialah wukuf di Padang Arafah. Ketiganya ialah tawaf ifadah. Tawaf haji. Dan keempatnya sa'i. Kelima yang bercukur ataupun bergunting. Yang keenam tertib. tertib. Ha, jadi pada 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 hari, hari besok kita akan pergi wukuf Arafah. Balik pada Arafah kita dah boleh tawaf ifadah. Adapun sa'i ada, ada sebahagian kita orang haji ifrad, haji kiran sudah pun sa'i sewaktu mereka selepas daripada tawaf kudum walaupun belum wukuf Arafah. Ha, tapi orang yang buat haji tamattu dia belum sa'i lagi sebab dia belum buat haji, dia baru buat umrah. Ha, lepas tu boleh bercukur atau bergunting. Itulah masuk tertib pada kebanyakan rukun. Mana tertib ni pada kebanyakan rukun ada yang boleh lompat walaupun belum masanya. Ini rukun haji. Mesti kita buat. Tak buat tak sah. Nak wakil orang tak boleh. Nak bayar dam pun tak boleh. Tak diterima. Ada pun wajib haji ada enam perkara juga. Sama. Pertama ialah berihram jatuh niat dari miqat. Jadi untuk orang yang daripada yang buat haji ifrat, haji kiran, sekarang pun sudah niat sebab mereka dah niat daripada dalam kapal terbang mereka ya ha, tetapi orang yang buat haji tamattu dia akan jatuh niatnya depan pintu rumah kita ya depan pintu rumah kita dan keduanya ialah bermalam di Muzalifah. Ha, ini kita dah sebutkan tadi pagi um, semalam kita dah sebutkan bermalam Muzalifah hanya lepas selepas setengah malam. Selepas setengah malam. Ha, jadi kalau sekiranya kita berada di Muzalifah pukul 10, pukul 11, itu belum lagi dikira sebagai bermalam Muzalifah. Sampai after midnight, then you, kita keluar pada Muzalifah, then considered you overnight in Muzalifah. Dah bermalam Muzalifah. Ha, jadi itu kita kena tunggu sampai jam 11.45. Dan memang bas daripada Muzalifah nak pergi ke Minah, dia tak akan bergerak melainkan selepas pukul 12 malam. Ha, jadi itulah dia perjalanan Muzalifah. Jadi Muzalifah, tuan-tuan dan puan-puan, hanya duduk di atas tika saja. Tak ada tilam, tak ada kema, ya? tak ada siap makanan, semua tak ada. Cuma hanya tika saja. Tapi sebelum kita keluar daripada Arafah, pihak maktab akan bagi kita, kita katakan uh, light food, lah, makanan ringan. Roti, uh, ada, uh kemudian biskut, ada air, Ha, every single one akan dia bagi untuk kita buat bekalan saja untuk kita di muzalifah. Ha, di muzalifah biasanya orang kutip batu, tetapi itu bukan perintah untuk kutip batu. Cuma di muzalifah tu kita nak mendekatkan diri kita pada Allah Taala. Seperti yang kita dah sebutkan semalam, bahawa kita bila berada di muzalifah kita merasakan kerendahan diri kita. Kita duduk di Singapura, di Malaysia di rumah ada kereta, ada segala-galanya tapi bila duduk muzalifah kita duduk di atas padang pasir saja seperti orang miskin tak ada rumah tak ada apa benda ha, duduk bilik air toilet pun kongsi 20 bilik toilet kongsi dengan 2400 orang ha, jadi itu semua cabaran untuk kita ha, itulah keadaan muzalifah di situlah manusia akan mengenal kebesaran Allah sebab itulah dalam satu riwayat mengatakan man arafa nafsahu fakat arafal rabbahu siapa yang kenal diri dia maka kenallah dia akan tuhannya kenal diri macam mana aku fakir aku miskin tengok rumah ada kat Singapura kat Malaysia pun kat sini aku duduk macam orang miskin tengok aku ada makan minum sedap-sedap pun tapi kat sini hanya roti kering biskut-biskut saja tak ada apa sebab itulah Allah nak kenalkan diri kita bila kita dah kenal diri kita maka barulah kita kenal engkaulah tuhan yang maha kaya Engkau lah yang maha sempurna. Engkau lah yang maha bijaksana. Itulah dia tuan-tuan. Ini ibadat haji ni dia nak mengenalkan diri kita supaya kita kenal diri kita dan dengan itu kita mengenal kebesaran Allah Subhanahu SWT. Jadi kita bermalam di Muzdalifah selepas setengah malam kita pun akan bergerak. Tapi kita punya pergerakan ini bergilir ganti. Di antara jemaah Singapura kita, kita ada 900 jemaah. Kita ada 4 ejen yang besar seperti Tian Fauzi, Jalaluddin dan juga Syahida dan Haliza. Jadi kita sudah buat undi di Singapura siapa pergi dulu siapa kemudian. Ha, jadi first sekali siapa, second siapa, third siapa. Jadi kita tunggu kita punya giliran kita. Dan bukan kita saja. Kita Singaporean ada 900 tetapi Malaysia ada 1500. Kita berkongsi dengan Malaysia dalam satu maktab. Jadi maktab akan membagikan bas ikut dia punya gerakan dia. Satu Singapura, satu Malaysia, satu Singapura, satu Malaysia. Dia nak kena adil. Dia tak boleh semua Singapura, tak boleh ya. Ha, jadi kita terpaksa tunggulah. Mungkin bas mula bergerak pukul 12 malam daripada Muzalifah nak pergi ke Mina, tetapi giliran kita mungkin pukul 1, pukul 2, pukul 3, Allah alam kita kita standby tapi bila dekat masa kita akan beritahu aa, jemaah Tian Fauzi siap sedia untuk nak berangkat aa, jadi kita dah standby jadi kita bila duduk di Muzalifah jangan kita duduk bersepah-sepah kita duduk dekat-dekat sesama kita kumpul in satu satu satu, satu kita katakan satu spot aa, ini semua jemaah TM ini satu spot semua jemaah Jalaluddin umpamanya jadi jangan kita bersepah-sepah walaupun kita nampak kita kalau kalau kita datang Muzalifah tempat tu masih kosong. Ah oh, nak duduk sana, nak duduk sana. Nanti bila kita nak berangkat, nanti nak cari dah tak jumpa. that's very very dangerous. Nanti kita jemaah kita dah berangkat, kita tertinggal. Eh mana jemaah kita ni? Dah tak dah orang dah berangkat. Ah ha, jadi sebab tu kita kena duduk sama-sama di tempat yang satu tempat. Baik, jadi bila kita keluar pada Muzalifah, kita sampailah ke Mina. Sampai Mina kita tu ya pada pagi 10 Zulhijah. Kita keluar pukul 12, Pukul 1, pukul 2, kita tak tahu Sampailah kita di Mina Mungkin kita sampai Mina azan subuh Kita pun semangat subuh dan Kemudian kita berangkat pergi ke melontar jamrah akabah Kalau kita sampai di Mina Sebelum azan subuh Kita akan bergerak, terus berjalan Pergi ke jamrah untuk melontar ha, Jadi melontar jamrah pula Ialah merupakan daripada Iaitu wajib haji yang ketiga ha, Kita dah sebutkan pada tadi pagi juga macam mana melontar jamrah akabah. Jadi jamrah akabah ni merupakan ialah sebagai kita katakan boundary antara Mina dengan Mekah. Tadi kita dah sebutkan orientasi. Iaitu Nabi SAW melontar jamrah akabah. Nabi diri di atas bumi Mekah. Ha, jadi akabah tu the last jamrah daripada Mina. Kita jalan jumpa jamrah Ula, ustah dan akabah. Barulah jumpa akabah. Dan kita melontar tujuh anak batu tujuh anak batu lepas kita melontar kita pun boleh bergunting kalau orang perempuan bergunting tapi orang perempuan dinasihatkan jangan gunting di mina sampai balik kita ke rumah syisha ni kenapa sebab di sana nanti kalau kita gunting rambut kita jatuh maka itu berdosa Sekarang setiap rambut lain rambut kita dilihat oleh orang lelaki maka kita ni menanggung dosa bagi orang lelaki sunat dan afdal dia bukan bergunting tapi dia bercukur Tadi kita lalu tak nampak lagi tempat kedai-kedai cukur sebab mungkin dia belum buat lagi. Tetapi kalau tak ada, di kawasan kita dekat depan hospital Malaysia tu ada kedai gunting. kedai gunting. kita cakap cukur mungkin RM20, mungkin RM30. Allah Alam. jadi itulah dia. Kalau ada kawan-kawan kita pandai cukur, boleh tolong cukurkan rambut saya sekali. Ya, Jadi kita pun tolong menolong cukur rambut kawan-kawan kita. Dapat pahala ekstra. jadi itulah dia tuan-tuan. Bila kita dah melontar, kita dah bercukur. Kita dapat tahlul. Tahlul apa tuan-tuan? Tahlul awal. Tahlul pertama. Dah kita boleh pakai baju biasa. Dah kita boleh eh, pakai minyak wangi. Boleh potong kuku. Cuma tak boleh campur suami isteri lagi. No. Tak boleh. Masih no entry. Ha, nanti dulu. Ha, tapi lepas tu kita pergi tauha ifadah. Bila nak pergi tauha ifadah? Itu kita belum dapat lagi waktunya. Kerana kita tunggu keizinan daripada maktab daripada muassasah. Sekarang semua ada dia punya SOP tuan-tuan ya. Ha, dia punya waktu yang ditetapkan baru, -baru kita bila kita pergi. Tapi insyaallah kita akan dapat pergi juga tawaf ifadah kerana kita uh, mempunyai juga kaum ibu, wanita-wanita yang mungkin takut uzurnya kan. Ha, jadi kita nak cepatkan dan juga kaum uh, rombongan package pendek ya mereka nak keluar pergi ke Madinah awal ya. jadi dengan itu kita akan cuba usahakan untuk dapat tawai fadha segera baiklah tuan-tuan dan puan-puan jadi antara lagi wajib haji ialah wajib haji kita bermalam di Mina bermalam di Mina malam 11 12 13 Zulhijah jadi macam manakah hukum bermalam di Mina malam 11 12 Zulhijah. inilah sekarang kita nak akan sebutkan dia. Jadi wajib-wajib lagi ialah melontar tiga jamrah pada siang hari 11 12 13 Zulhijah dan menjauhi larangan-larangan ihram. Ini larangan-larangan ihram kita dah belajarlah. Dia ya, jatuh niat pun kita dah belajar. Bermalam Muzalifah pun sudah membicarakan tentang melontar jamrah Akabah pun sudah dan sekarang kita akan bicarakan pula bermalam di Mina. Ya bermalam di Mina. Mina ni tuan-tuan dan puan-puan ya. Mina ni boleh dibaca Mina, boleh dibaca Muna. Ha, artinya harapan. Apa makna Mina, apa makna Muna? Iaitu harapan. Harapan tu kenapa? Kerana para jemaah haji meletakkan harapan berdoa kepada Allah Ta'ala. Jadi semua kita berdoa pada Allah. Itulah dia tempatnya letakkan harapan kepada Allah Ta'ala. itu Mina. Ada yang mengatakan arti Mina tu ialah kurniaan kerana Allah. Kurniaan Allah. Mengurniakan hamba-hambanya di sana dengan keampunan. Itulah arti makna Mina. Mina, batasan Mina. Dalam kitab Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, imam besar kita Imam Nawawi, mazhab syafi'i dan kitabnya menyebutkan tentang Mina itu dalam bahasa Arabnya maknanya ketahuilah bahawa batasan Mina ialah apa yang ada di antara dua wadi, dua lembah Muhasir dan Jamrah Akabah. Dan Mina adalah kawasan panjangnya kira-kira dua batu dan lebarnya kecil sekali dan bukit-bukitnya dikelilingnya apa-apa yang menghadap Mina dikira sebahagian dari Mina apa-apa yang tidak menghadap Mina maka tidak dikira Mina Ya eh, macam mana ni Ah ha, jadi kalau kita lihat gambar di sini tuan-tuan dan puan-puan ya ha, Mina ni dia kawasannya sangat kecil daripada sini Jamrah Aqabah sampai Wadi Muhassir ha, Wadi Muhassir ni sebenarnya terletak lebih kurang antara Jamrah Aqabah sampai Wadi Muhassir dua dua batu dua batu lebih kurang dekat 4 km lah ya Ha, dan dia punya lebarnya antara bukit kanan dan bukit kiri. Itulah lebarnya. Sikit saya lebarnya antara dua bukit. Inilah dia mina tuan-tuan. Ya? Jadi Muaisim ni dia punya original tem tempat dia bukan dalam kawasan mina. Bukan dalam kawasan mina tetapi kerajaan Saudi membuatkan dia supaya men menampung jemaah-jemaah yang tak ada cukup kemah. Sebab kawasan Jamrah ni sudah mengambil banyak tempat kemah-kemah di sini jadi inilah kawasan Mina yang kecil ini. ya. dan bukit-bukit yang ada di keliling Mina, siap, mana bukit yang menghadap ke Mina ataupun kita kata dia punya permukaan yang menghadap Mina, itu dikira sebagai Mina. Mana bukit yang belakang tak nampak Mina, itu tak dikira sebagai Mina. Ada juga orang-orang yang tak ada kemah, dia duduk atas bukit. Ha, tapi sekarang ni kerajaan telah meletakkan restriction ya. Tak ada orang boleh masuk kawasan Mina melainkan jemaah haji jadi mungkin kuranglah orang yang duduk atas bukit ya. Ha, tapi atas bukit ni siapa yang duduk bukitnya mengadakan kota mina maka dia dikira sebagai mina. Kalau tidak dia tak dikira sebagai mina. Ha, inilah keadaannya mina dan ni ke, ke, ke rumah kita, apartmen kita dengan kita kata Jambur Akabah tadi kita dah berjalan tadi. Kita dah keluar sampai the main road kemudian kita keluar straight saja sampai Jambur Akabah. Lebih kurang dalam 1 kilometer atau 800 km, 800 meter. Ha, kalau daripada Muaisim nak sampai ke tempat Jamr Akabah mungkin dalam 4 km. Ya, 4 km. Ha, begitulah dunia jauh dia tuan-tuan ya. Ha, ini semua kawasan Mina, alhamdulillah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan ini Jamr uh, kompleks Jamr. Dia telah makan banyak tempat sebab dia buatkan dia punya flyover dia dan dia buatkan lima tingkat Kompleks ini yang tuan-tuan nampak tadi pagi Kita tadi pagi kita pergi ke tempat yang ground floor Tapi dia ada lima tingkat Ground floor, second, first, second, third and fourth Jadi semua sekali lima tingkat Jadi untuk jemaah TM4Z dikhaskan tingkat ketiga Wow, special betul eh Bukan, bukan TM4Z je Semua jemaah Jadi pada hari kita keluar daripada, daripada uh, kemah kita Daripada kemah kita, kita keluar, kita jalan, kita ikut. Semua one way. One way, one way jalan. Semua masuk terowong. Masuk terowong jalan sampai jam rakamah. Tiba-tiba kita keluar, kita sudah ada di tingkat tiga. Everybody sampai tingkat tiga. Jadi kita tadi melontar kat bawah. Habis Ustaz tingkat tiga macam mana orang lontar? Batu dia tu sebab tu dia yang blok dia tu yang kita nampak yang kita lontar ada blok tu. Itu dia situ lorong air apa ni batu masuk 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 sampai dia original jamrah. Jadi kira sah jugalah dia ya. Walaupun kita melontar tingkat tiga tapi dia jatuh juga ke bawah. Ha, jadi apabila dia melontar tingkat tiga dia akan turun nanti turun eskalator. Tadi sudah diterangkan kan? Aa, jadi turun eskalator, tingkat tiga turun eskalator. Sampailah ke ground floor. Dan kemudian kita balik menuju ke Mekah. Kita balik menuju ke Mekah. Dan tuan-tuan pun tadi, saya kat belakang nak kejar tuan-tuan. Rupa tuan-tuan dah pandai dah. Dah tahu balik dah. Alhamdulillah. Baru sekali bawa saja dah pandai. Alhamdulillah. Very good. Alhamdulillah. Dan senang juga. Tak susah. Tak susah kan tuan-tuan? kalau dia terlajak, dia sampai bin Daud, Dia boleh lontar kat bin Daud lah. Ha, itu untuk melontar lain benda pula ha, Jadi Alhamdulillah Jadi kalau tuan-tuan terlajak sampai Eh dah sampai bendaut Maknanya you dah terlebih lah Belakang-belakang kosan balik Ha, macam itulah tuan-tuan ni. Jadi senang. Dan kita pun dah bagi kepada tuan-tuan map dari Google kan. Ya? Google map yang tuan-tuan boleh pin dan tuan-tuan boleh buka bila perlu. Tapi kena ada data lah. Ya, kena data lah. Data tu dia punya tu, alat untuk dapat kita open internet kita. InsyaAllah perkara tu dimudahkan Allah Ta'ala. Jangan fikir Mina lagi. Bila dapat melontar, tuan-tuan fikir mana Mekah. Dia tunjuk Mekah. Mekah. Jalan Mekah saja. Ha, kalau tuan-tuan tengok arrow Mina, mana tuan-tuan sudah pergi balik ke Muaisim. Ha, itu sudah menjadi salah pula. Jadi kita nak balik ke Mekah. Ha, jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah uh, kita ucapkan ahlan wa sahlan. Selamat datang kepada Menteri kita yang mulia yang telah pun bersama-sama kita pada hari ini. Uh, kita jemput uh, Menteri kita sila ke depan untuk berikan sepatah dua kata kepada para jemaah kita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tuan-tuan puan-puan jemaah haji dari Singapura yang saya muliakan, Ustaz Tunku Fauzi yang saya sangat hormati. Alhamdulillah kita dapat berkumpul dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita memulakan ibadah kita dalam menunaikan fardu haji bagi mereka yang pertama kali insyaAllah menunaikan ibadah haji dan bagi mereka yang dapat tambah lagi panggilan dari Allah SWT, undangan Allah SWT, Alhamdulillah. Saya mohon dalam kita menjalankan ibadah haji ini marilah kita juga sama-sama berasakan syukur dan berterima kasih kepada semua pegawai-pegawai apakah daripada kedutaan Saudi daripada GSA daripada Muis yang sebenarnya bentuk lumus untuk membolehkan usaha supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat sampai ke sini apalagi Uh, waktu yang diberikan begitu suntuk sekali Tapi Alhamdulillah kalau Allah dah menentukan Kita akan sampai Yang penting sekarang saya fikir Baik kita semua uh, Menjaga kesihatan sama satu sama lain uh, Terus Menjaga kesihatan supaya kita Dapat menjalankan Ibadah kita nanti Semasa kita wukuf Semasa kita melontar jamrah Dan masa kita Menyempurnakan ibadah kita Dengan Tawah ifadah dan sa'i nanti. InsyaAllah dengan bimbingan uh, Ustaz Tengku dan juga semua yang ada di sini sama kita, insyaAllah berkah kita dapat jalankannya dengan dipermudah. Walaupun susah macam mana pun, kalau Allah nak mempermudahkan, insyaAllah dia akan mudah. Semoga semua sekali kita sihat dan semoga dan dapat haji yang mabrur. InsyaAllah. ma majlis ucapkan uh, terima kasih kepada yang berhormat kita iaitu tuan menteri kita mas haji mas agus Dhul Kifli yang telah uh, memberikan sedikit ucapan Meraihkan kedatangan kita di tanah suci insyaallah mudah-mudahan semua kita dikurniakan haji yang mabrur amin ya rabbal alamin ya para jemaah sekalian jadi itulah kita sebutkan tadi mengenai jamrah akabah tempat kita melontar dan dengan itu Lepas daripada kita dah melontar di jamrah akabah, kita akan terus balik ke Shisha. Ataupun rumah kita inilah, kita akan balik ke Shisha. Jadi kita akan balik ke Shisha ni, inilah jamrah akabah yang telah kita lihat tadi. Jadi apakah dia punya hukum dalam melontar jamrah akabah? Jadi jamrah akabah sebenarnya dia terletak di atas batasan antara Mina dengan Mekah. Jadi tempat yang Rasulullah SAW melontar sebagaimana saya dah tunjukkan tadi pagi ialah di, di atas bumi Mekah dan melontar masuk ke dalam kawah. Jadi inilah tempatnya Nabi Muhammad SAW melontar. jadi afdal, sunat kalau boleh kita melontar dari bahagian sebelah kanan Jamrah Aqabah. Kalau kita menghadap Mekah, sebelah kiri. Ini kanan, sebelah ini kiri kalau kita menghadap Mekah. Menghadap ke Kaabah atau menghadap kiblat. Jadi sunatnya kita melontar dari sebelah ...sebelah depan ataupun sebelah kawasan bumi Mekah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Dan Masjid Khayf ni kurang sebatu dari Mekah dan Jamrah Aqabah. Masjid Khayf yang yang menjadi batasan penghujungnya kota Mina ni, ...dia terletak lebih kurang dengan Jamrah Aqabah dalam dua batu. Dekat-dekat tiga atau kita kata empat kilometer. Ha, jadi itulah kawasan Mina sangat kecil dan sangat padat... Kerana kawasan banyak kemah-kemah ini sudah digunakan untuk kompleks melontar. Ha, melontar pun ada kompleks juga tuan-tuan. Ingatkan kompleks shopping center saja. Tapi kompleks melontar. Ha, tapi itulah jamrah kita. Dan ada juga kita melihat di sini, ada peta di mana menunjukkan kepada kita. Kalau orang yang sudah melontar jamrah akabah, dia nak pergi ke Mekah nak melakukan tawaf ifadah. Masa itu dia adalah amat-amat padat dan susah sekali untuk mendapatkan kenderaan. Kenderaan semuanya jam. Kalau tuan-tuan naik bas mungkin satu jam tak sampai lagi. Dua jam pun belum tahu sampai. Dan tetapi kalau tuan-tuan naik bas nombor 11, 40 minit sampai. Ah, ha, Bas nombor 11? Bas nombor 11 tu jalan kaki lah. Ha, sebenarnya tempat jalan kaki tu dekat belakang bendaut tu straight ada terowong dan terowong ini sebagaimana saya tunjukkan sekarang, daripada sini tuan-tuan, daripada sini kita sampai ke Shisha sini, sini ada terowong straight masuk ke dalam bukit-bukit uh, ini, lebih kurang dalam 3km setengah sampailah kita ke Masjid Al-Haram. Ha, jadi kalau tuan-tuan jalan 3 kilometer setengah, mungkin 45 minit atau the most 1 hour. Tapi yalah kalau orang yang sihat lah ya. Kalau orang yang tak kuat, tak boleh lah. Tapi orang yang pakai wheelchair battery, senang dia jalan. Macam tadi kan, ha, dia boleh pergi dengan wheelchair battery dia tu. Baik he himself ya. Ha, jadi itulah kalau sekiranya nak buatkan tawaf ifadah. Jadi kalau dia dah buat tawaf ifadah, dia sudah dapat tahlul kedua. Tahlul kedua tu maknanya apa? Dia sudah bebas semua pantang larang termasuk pantang larang bersama suami isteri sudah pun dibebaskan juga. Itulah kalau dapat tahlul kedua. Memang tahlul kedua tu afdal ni kita buat the same day pada hari 10 Zulhijjah sebab itulah dia yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah melontar pagi 10 Zulhijjah di Mina dan kemudian Nabi sembelih sembelih korban dan terus Nabi pergi ke Mekah dan kemudian Nabi melakukan tawaf ifadah. Tapi keadaan sekarang berbeza. Kita kena minta izin daripada pihak muassasah waktu yang kita nak pergi melontar. Dan alhamdulillah waktu nak pergi tawar fadal. Sebab muassasah dia menetapkan daripada tanggal 10 sampai tanggal 13 hanya untuk domestic pilgrims. Maknanya domestic pilgrims jemaah haji yang dalam negeri dia. Ha, sebab apa jemaah haji dalam negeri dia ni, orang-orang ni tak duduk Mekah. Dia lepas haji, dia tu balik negeri dia. Balik Riyadh, balik Damam, balik mana-mana lah kampung dia. Ha, tetapi oh foreign pilgrims macam kita sekarang ini kita hanya dibenarkan untuk tawaf ifadah pada tanggal 14 Zulhijah onwards. Jadi kita ni yang mana package pendek dan nak berangkat pergi Madinah, yang mana perempuan uzur takut datang uzur. Jadi diminta di pada kita buatkan surat. Alhamdulillah kita dah buat surat daripada pihak Muiz, Beksa dan kami semua amtas kita sudah ambil maklumat pakej mana nak pergi tawaf pada jam berapa, hari bulan berapa, kita dah buat semua surat dan sudah pun kita kirim pada mereka. Insya-Allah kita akan dapat tawaf pada pada masa yang kita minta diberikan izin. Ya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi Jamrah Aqabah, apa kata yang Imam Nawawi rahimahullah taala? dan tidaklah akabah itu tempat jamrah itu dikira sebagai mina. Jamrah akabah bu bukan mina. Itulah dia jamrah akabah yang di sisinya telah berbaikan Rasulullah SAW dengan golongan ansar orang Madinah sebelum hijrah tahun ke-12 iaitu tahun 12 kenabian. 12 orang yang berbaikan dan tahun 13 iaitu ke tahun ke-13 kenabian 72 orang berbaikan. Jadi kalau kita lihat di sini jamrah akabah sebenarnya dia terletak atas bumi Mekah. Ha, original Jamrah Akabah terletak atas bumi Mekah. Dia bukan dalam Mina. Ha, itulah kata Imam Nawawi kita. Jadi di sinilah tempatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di Jamrah Akabah ini pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan dakwah kepada orang-orang haji. Jadi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan dakwah kepada orang Mekah setelah 10 tahun, 11 tahun tak dapat kita katakan sambutan yang baik yang hanya memeluk agama Islam, kebanyakannya orang fakir miskin, hamba-hamba abdi. Tetapi Nabi SAW mengalihkan dakwahnya pula kepada orang-orang haji yang datang ke Mekah. Orang-orang Arab ni sebenarnya zaman dulu sebelum Islam, mereka sudah buat haji. Eh macam mana? Sebab haji ni adalah warisan daripada Nabi Allah Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS dengan anaknya Nabi Ismail AS yang di mana merupakan golongan manusia yang pertama duduk di Mekah. Kita kena ingat cerita balik, cerita Siti Hajar dengan anaknya Nabi Ismail yang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim di kota Mekah yang tak ada satu manusia pun. Tetapi Alhamdulillah dengan berkat mereka berdua, Nabi Ismail AS dengan ibunya Siti Hajar di mana di situlah Allah keluarkan air zam dan mulalah orang mula ramai-ramai sampailah hari ini Masya Allah lebih bersejuta orang di kota Mekah ini. Jadi kota Mekah Mekarama ni sebenarnya ialah dibangunkan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail AS. Jadi apabila kita melihat dari sejarah tersebut, kita akan dapati bahawa Nabi Ibrahim AS sewaktu melakukan ibadat haji dan Nabi Ibrahim melontar jamrah. Tapi asal cerita jamrah ni Nabi Ibrahim melontar syaitan sebab diperintahkan Allah Ta'ala untuk sembelih anak Ismail. Gambarkan tuan-tuan. Nabi Ibrahim AS meninggalkan anaknya yang masih baby. Nabi Ismail dengan isterinya Siti Hajar. Yang masih itu tak ada siapa pun kat kota Mekah. Setelah 18 tahun. 18 tahun kemudian Nabi Ibrahim minta izin. Ya Allah izinkanlah aku nak ziarah anakku dan isterinya. Maka Allah izinkan. Sampailah di kota Mekah dan jumpa anaknya Nabi Ismail dan isteri dan isterinya. Kemudian Allah perintahkan pula pada Nabi Ibrahim. Sembelih anaknya. Ya Allah. Baru jumpa lepas 18 tahun nak suruh sembelih. Tak tergambar macam mana seorang ayah. Ya kita dah tak jumpa anak. Dah rindu. Tiba-tiba suruh sembelih. Kalau ikut hukum akal. Tak boleh nak buat lah. Mana ustaz? Ini anak kita, kita baru jumpa. Ini dah anak kita, dah 18 tahun nak kita sembelih. Tapi Nabi Ibrahim, itulah Allah Ta'ala cuba mereka, cubanya. Wa izib tala Ibrahim al-Rabbuhu. Ingatlah ketika Allah menguji Nabi Ibrahim. Kita belum kena ujian tu lagi. Kita baru kena ujian COVID sikit saja. Ha, kita dah macam-macam. Yalah, kita manusia kan lemah iman. Nabi Ibrahim dicuba Allah Ta'ala sembelih anak kau. Maka Nabi Ibrahim kata pada anaknya, Ya Bunaya, Inni ra'aitu fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Wahai anakku, aku melihat dalam mimpiku aku sembelih kau. Apakah pendapat kau? Eh, ustaz ni mimpi bukan perintah Allah. Nabi-nabi dia tak ada masuk setan dalam mimpi dia. Jadi kalau mimpi dia tu memang daripada Allah Taala. Jadi itulah perintah Allah. Anak dia pula jawab Ya abatif alma tu'mar. Wahai ayah, buatlah apa yang ada. Allah perintah. Serta di dunia, insyaAllah minasabirin. Engkau akan dapati aku daripada orang yang sabar. Masya Allah. Ini iman Nabi Ismail. Kalau itu kehendak Allah, jalankan wahai ayah. Aku akan redha. Aku akan sabar. Nak disembelih pun sabar juga. Masya Allah. Jadi begitulah bila Nabi Ibrahim AS bawa anaknya nak pergi sembelih, datang syaitan. Hei Ibrahim, gila kau nak sembelih anak kau. Nabi Ibrahim ambil tujuh anak batu. Lontar syaitan tenggelam di dalam bumi. Jalan lagi ke depan lagi, datang lagi setan. Lontar lagi tujuh anak batu. Dan akhir sekali, dilontar lagi tujuh anak batu, setan pun hilang lari. Begitulah dia ceritanya asalnya jamrah. Sebab tu orang kata lontar setan. Tapi bukan batu kat tengah-tengah tu setan, tidak. Ada orang dia ambil kasut, dia lempar kat situ. Setan dia, lontar kat kasut dia. Buat apa lontar kasut, rugilah kasut kau tu. Ya, ha, Jadi sini bukan itu. Batu kat tengah tu bukannya setan. Tapi itu sebagai lambang untuk kita mengenal posisinya di mana jamrah. Sebab bila orang sudah ramai keliling jamrah, orang tak tahu mana lubang yang nak masuk jamrah. Jadi dibuatkan batu kat tengah tu sebagai tanda inilah ni tempat ni kawasan tempat ni ada lubang masukkan batu jamrah. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu asal cerita jamrah. Jadi jamrah akabah dia terletak atas bumi Mekah. Dia bukan atas bumi Mina. Tetapi pada asal Jambar Akabah ni, belakang dia ada bukit. Originally, dia ada bukit. Jadi, dia punya pos, bentuk dia half, half. Kita katakan half circle. Setengah bulat saja. Yang lain-lain Jambar semua full circle. tetapi oleh kerana kerajaan nak memudahkan orang ramai, sekarang dia buatkan full circle. Ya? Semua boleh melontar daripada kiri kanan. Cuma dalam mazhab syafi'i kita, lebih afdahlah kita melontar daripada tempat asalnya iaitu di atas bumi Mekah kerana di sinilah tempat Nabi kita Wasallam melontar Jamrah, Jamrah Aqabah. Di tepi Jamrah Aqabah, ada namanya, iaitulah namanya masjid Bayatul Aqabah. Bayatul Aqabah, apa kisah Bayatul Aqabah? Sebenarnya... Dalam zaman Nabi SAW, bila Nabi mengalihkan dakwahnya kepada orang Madinah yang datang haji, Nabi SAW dakwah kepada mereka. Mengenalkan kepada mereka orang, orang Madinah, 12 orang. Orang haji itu ramai. Ya, orang haji itu ramai. Daripada Madinah, daripada mana-mana lah pelusuk, kita kata semenanjung negeri Arab. Ya, tapi Nabi approach kepada orang Madinah, 12 orang, Nabi pun dakwah kepada mereka dan mereka pun terima Islam. Dan itu tempat yang mereka terima Islam dekat dengan Jamrah Akabah. Tadi kita dah pergi tempat Jamrah Akabah. Tapi kita tak pergi ke masjidnya. Tapi masjidnya lebih kurang dalam kita kata 100 meter daripada Jamrah Akabah. Di situlah Nabi pun mengambil baikat daripada orang-orang Madinah supaya mereka memelihara Islam, mengembangkan Islam, Memelihari Nabi SAW kalau Nabi hijrah ke Madinah. Pada masa itu 12 orang. Pada tahun yang berikutnya pula, tahun yang ke-13, Tahun 13 apa ni? Tahun 13 setelah Nabi dilantik Madin Nabi. Nabi SAW dilantik menjadi rasul pada umur 40 tahun. Jadi kalau tahun yang ke-13, dah berapa umur Nabi? 53 tahun. Ha, tahun yang ke-13, pada musim haji, Nabi didatangi oleh 72 ahlul Madinah. Jadi yang 12 orang ni balik ke Madinah, dia pun dakwah pada adik-beradik keluarga dia. Mereka pula datang haji jumpa Nabi SAW sebanyak 72 orang. 72 orang ini pun berbaikan dengan Nabi SAW. Jadi tempat yang mereka berbaikan itu, baikan itu apa tu? Baikan itu mengambil janji, angkat setia sumpah, beriman pada Allah dan Rasul, tidak berzina, tidak minum arah, tak berjudi, tak membunuh orang dan juga mentaati perintah-perintah Allah dan Rasul. Itulah baikannya ataupun mengambil janji sumpah. Nah, tempat yang mereka lakukan baikan itu ialah di tempat yang kita yang nampak gambar ini. Dulu kita boleh masuk masjid ni ni. Tapi sekarang masjid ni dia dikepung dengan dengan pagar dan tak dibenarkan masuk. Tapi masjid ni masih kekal lagi. Zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memang tak ada masjid. Tapi masjid ini dibangunkan oleh zaman pemerintahan Osmania. Zaman pemerintahan zaman Turki. Turki memerintah kawasan semenanjung negara Arab ni untuk beberapa masa yang lama. Ya Alhamdulillah pemerintahan Osmania baik. Dia membangunkan semua tempat-tempat sejarah tempat-tempat sejarah macam tempat sejarah Nabi mengambil bayat dibangunkan sebagai kenangan untuk kita umat di akhir zaman. jadi di sinilah namanya Masjid Al-Aqabah ataupun Bayatul Aqabah. Ya, jadi jelas dari kata-kata tersebut yang dikira muktamad di sini Syafi'i kemaikan ulama' bahawa Wadi Muhasir dan Jamrah Aqabah tidak termasuk Mina. itulah kita dah sebut tadi. Sini Wadi Muhasir Jamrah Akabah tidak termasuk Mina. Wadi Muhasir ni dia punya sejarahnya ialah sejarah Raja Abraha. Kalau kita ingat lagi Raja Abraha yang datang dengan bala tentera bergajah nak meruntuhkan Kaabah. Maka Allah hantarkan burung Ababil untuk binasakan mereka. Tempat tu di mana? Di Wadi Muhasir. Tempat tu di mana? Antara perbatasan Muzalifah dengan Mina. Itulah tempat nama Wadi Muhasir. Jadi kita ni kalau kata Mina, antara Jamrah Akabah sampai Wadi Muhasir. Tempatnya sangat kecil dan tetapi kerajaan Saudi membangunkan Muaisim sebagai menampungkan jemaah-jemaah yang tak ada tempat untuk memberikan mereka tempat untuk mereka penginapan. Jadi kalau sekiranya kita sudah ada tempat, kita tak perlulah duduk di Muaisim. Umpama kita ada tempat, ialah di rumah kita ini Alhamdulillah. Di rumah kita ini dekat dengan tempat melontar. Jadi dengan itu kita bolehlah berjalan kaki saja ke Mina dan melontar dan kita boleh patah balik ke rumah hissah kita. Alhamdulillah rumah hissah ni kira strategik, very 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 strategic. Ya, yeah? kalau kita nak pergi ke muasim tu jalan kaki sampai ke jamrah lebih kurang 4 km. Pergi 4 km, balik 4 km. Ah ha, nanti kalau 3 hari 4 kali 3 4 ke 4 dan 8. 8 kali 3 24 km. Habis hari tashrik, semua cari doktor Mana doktor? Saya sakit doktor. Pasal banyak jalan. Ya, dan memang rekod daripada klinik Muiz yang sudah-sudah pun habis saya tashrik banyak orang yang sakit. Bukan sakit pasal apa. Pasal lemah, sakit, demam apa. Biasalah orang kata sakit demam manja-manja kan. Orang Singapura ni mana boleh jalan jauh-jauh kan. Kalau orang kampung dekat, dekat. Tapi dah 10 kilometer. Kita dekat ingat 100 meter. Tapi kena 10 kilometer. Oh jauh. Itu untuk kita lah. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan -tuan pada hari Jamrah Akabah ya. Jadi apa hukum mabit? Hukum bermalam di Mina pada malam-malam tasyrik malam 11, 12, 13 Zulhijah. Apa hukumnya? Ha, inilah kita nak bicarakan di sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu mengerjakan haji baginda bermalam di Mina pada malam malam tasyrik malam 11, 12, 13 Zulhijah. Apakah hukumnya pada bermalam di Mina pada malam tasyrik tersebut? Maka ulama berbeza pada dua pendapat. Pendapat pertama mazhab Maliki dan Hambali mengatakan wajib dari wajib-wajib haji. Meninggalkannya tanpa uzur, dikenakan denda. Dan baginda telah bersabda, ambillah dariku amalan masyid kamu. Jadi asal perbuatan Nabi SAW, apa saja Nabi buat, kamu ikut. Ha, jadi mazhab maliki dengan hambali, eh, Nabi bermalam di Minah tiga malam. Wajib bermalam di Minah. Siapa tak bermalam, bayar dam. Bayar satu ekor kambing, sembelih bagi orang Mekah makan. Orang miskin Mekah makan. Itu pendapat mazhab maliki dan hambali. Memang betul. Itu pendapat mengikut hadis Nabi dan juga amalan Nabi. Tak ada salah. Tetapi dalam mazhab Hanafi pula ada sikit beza. Hanafi mengatakan hukum bermalam di Mina tiga malam tu ialah sunat. Eh sunat tidak dikenakan apa-apa jika ditinggalkan dengan tanpa uzur. Ini adalah kerana ada orang-orang yang Nabi SAW izinkan mereka tidak bermalam di Mina tanpa dikenakan denda. Jadi kalau sekiranya kita lihat daripada hadis-hadis Nabi SAW, ada orang yang minta izin dengan Nabi. Ya Rasulullah, saya ada menjaga lembu, unta, kambing. Ini orang-orang namanya pengembala-pengembala. Mereka nak uruskan, orang-orang nak buat sembelihan korban, sembelihan dam. Ya? Jadi kalau mereka bermalam di Mina, sibuk malam di Mina, jadi siapa nak uruskan di sini? Jadi mereka minta izin. Ya Rasulullah, boleh tak saya tak bermalam di Mina? Nabi kata, boleh. Tapi Nabi tak letakkan denda. Oh, kena bayar denda ya. Tak ada. Nabi FOC saja. Tak ada berikan apa-apa denda. Begitu juga orang yang penjaga air zam-zam. Zaman dulu, orang-orang dapat air hanya satu sos. Iaitu zam-zam saja di Mekah. Jadi orang bila masuk Masjidil Haram semua nak zam-zam, zam-zam. Jadi penjaga zam-zam ini, mereka minta izin. Ya Rasulullah, kami ini uruskan air zam-zam. Boleh tak kami tak bermalam di Mina? Nabi kata boleh. Dan Nabi tak sebutkan kena denda. Jadi Imam Zab Hanafi fikir, kalau orang yang tak bermalam di Mina dengan sebab-sebab itu, Nabi berikan izin, tak ya dia bermalam di Mina ni bukan wajib. Mana kalau wajib, kalau tak buat mesti bayar. Tapi Nabi tak minta mesti bayar apa-apa. Jadi di sini Imam Hanafi memikirkan, ini bermalam di Mina ni bukan wajib. Tapi sunat. Habis kenapa Nabi SAW tidur di Mina? Siapa, kenapa Nabi duduk di Mina? Imam Hanafi jawab, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa 124000 sahabat. Jadi jemaah haji zaman Nabi tuan-tuan 124000. 124000 ni kalau diorang duduk di Mekah malam pergi Mina balik ke Mekah malam pergi Mina. Hey, it's a big big trouble. Zaman dulu tak ada bas, tak ada kereta, ya. Yeah? Orang tua, orang muda. Jadi or banyak masalah. Jadi Nabi duduk kat Mina Bukan pasal wajib, tapi pasal mudahkan orang, pasal nanti besok nak melontar. Besok nak melontar. So just stay in Mina. Tak ada apa-apa kita nak pergi ke Mekah. Ha, itu jadi Imam Hanafi kata, bermalam di Mina adalah sunat. Itu pendapat mazhab Hanafi. Amin, macam mana Ustaz mazhab Syafi'i kita? Mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, apa yang kita sebut kat sini, ada dua kaula. Dua kaul tu apa dia? Ada dua pendapat. Pendapat pertama, wajiblah dia tu bermalam di Mina. Itulah pendapat Al-Azhar. Azhar tu yang lebih jelas, yang lebih terang. Wajib bermalam Mina. Meninggalkan malam, meninggalkan mabit satu malam, wajib denda bayar fidyah satu mud. Satu mud tu satu cupak lah ya. Lebih kurang tak sampai satu kilogram lah. Dua malam, dua mud. Jikalau Jika ketiga-tiga malam ditinggalkan, wajib dendanya satu dam. Satu ekor kambing disembelih bagi orang miskin makan. Dalilnya sama seperti mazhab maliki. Sebab Imam Syafi'i ni tu, MasyaAllah tuan-tuan dan puan-puan Dia ini murid Imam Malik ha, Dia belajar dengan Imam Malik Jadi tak baik sedikit ada kesan dia Apa pendapat Imam Malik ada terkesan Dengan Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i bukan orang yang ikut-ikutan Dia orang yang bijak Jadi dia sesuaikan ini Nabi pun ada sebut Ikutlah apa aku buat daripada Ibadah haji dan ini Nabi buat Jadi kita katakan Wajib seperti mana kata Imam Malik Tetapi dalam kaul Imam Syafiq Yang kedua pula Imam Syafi'i mengatakan kawal yang kedua sunnah mabid di Mina. Maka jika ditinggalkan satu atau dua atau tiga tiga malam sunnah dikeluarkan denda seperti yang disebut tadi. Dalilnya sama seperti mazhab Hanafi. Jadi Imam mazhab Syafi'i ini ada dua pendapat. Ada satu pendapat seperti mazhab Maliki dan ada satu pendapat seperti mazhab Hanafi hukumnya sunnah. Tetapi kita memegang pada kaul yang yang besar ataupun yang majoriti iaitu kita mengatakan wajib. Walaupun ada pendapat Imam Syafi'i yang kata sunat tapi kita pegang pada majoriti. Kenapa? Kerana kita nak berjaga-jaga ya sebab ibadat haji ni kita buat seumur hidup sekali. Jadi kalau kita ada kesilapan, silapan tu nak betulkan lagi, nak tunggu next year, no more next year. You nak register dengan MUIS you tunggu after 10 years. After 10 years, then tunggu lagi Q number selepas 40 tahun. Kita pun dah meninggal. Jadi kita, lagi baik kita buat betul-betul. So mana yang majoriti, itulah yang kita pegang. Jadi majoriti dalam mazhab syafi'i, mengatakan wajib bermalam di Mina. Jadi kita akan wajib bermalam di Mina. Tapi macam manakah wajib bermalam di Mina itu? Ha, jadi kalau siapa yang tak bermalam di Mina, satu malam, dia kena bayar satu mud satu cupak beras. Ha, kalau dia dua malam tak bermalam, dua cupak beras. Kalau tiga malam terus, tiga-tiga malam tak bermalam, ha, dia kena bayar satu ekor kambing. Satu ekor kambing itu lebih kurang dalam 275 dolar atau 740 rial. Dan itu pun kita sembelih bagi orang miskin Mekah makan. Bapak pahala juga. Kadang-kadang ada orang kata, oh, kau kena denda, oh, kau kena bayar, uh, kena, kena, kena ketuk, kena bayar dam. Jawapan kita sebenarnya dam ini ialah sedekah sedekah kepada orang fakir miskin Mekah. Allah SWT jadikan Mekah ni tanah suci yang telah dijamin oleh Allah Taala. Jangan bimbang. Masalah makan minum jangan bimbang. Orang-orang akan datang ke Mekah bawa buah-buahan. Bawa rezeki. Kalau dia orang buat silap apa-apa pun kat Mekah dalam ihramnya, jawapannya beri makan pada orang, orang, miskin Mekah. Jadi orang miskin Mekah terjamin rezeki mereka. Alhamdulillah. Ha, cuma sekarang ni orang miskin Mekah ni macam-macam lah. Ya, banyak sekarang. Pasal banyak orang datang dari foreign negeri daripada negeri macam-macam datuk nenek kita dulu daripada Malaysia daripada Indonesia kan semuanya datang duduk Mekah sampai jadi rakyat di sini sebab tu kadang-kadang kita tengok nama-nama mereka ada Al-Fatani ada nama Menangkabawi ada nama apa ni kita katakan Batami macam-macam lah sebab mereka ni asal datuk nenek mereka daripada negeri-negeri yang timur kita Alhamdulillah nah, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ke Keadaan kita wajib bermalam di Mina. Mengambil pendapat yang ramai Daripada mazhab syafi'i Rahimullah Ta'ala Dan Jadi kalau kita wajib bermalam di Mina ni Maka siapakah orang yang diberikan keuzuran Untuk tidak bermalam di Mina ha, Orang yang diberikan keuzuran Untuk tidak bermalam di Mina Sebagaimana disebut oleh Imam Nawawi Rahimullah Ta'ala Dalam kitab Hamanasik Haji dan Umrah muka surat 362 Siap Orang yang keuzuran Dengan sebab-sebab lain seperti Seperti orang yang ada harta yang ditakuti hilangnya harta kalau dia sibuk dengan mabit di Mina. Eh, Masya Allah. Dia bawa duit satu juta ke Mekah. Dia nak simpan dekat duit dalam bilik dia. Nak pergi ke Mina nanti takut kena curi pula. Jadi, ya sayang harta dia. Sebab tu kita nasihatkan tuan-tuan jangan bawa banyak-banyak harta. Ya, buat apa nak bawa banyak, banyak harta? Bukan nak nikah orang perempuan Mekah pun. Ya, ha, jadi kita simpan kat Singapura. Apa yang kita perlu pakai pay now ada alhamdulillah dan kemudian kita bawa lah sedikit cash dan kemudian kita boleh pakai kita card kita alhamdulillah jadi jangan bawa terlalu banyak cash lebih-lebih lagi kita nak keluar pergi Masjidil Haram nak pergi ke Mina nak pergi Masjid Nabawi jangan bawa duit cash banyak-banyak sebab itu bahaya pernah dah bukan pernah memang berlaku apa yang sudah berlaku tapi kita minta Allah peliharakan kita dan keduanya orang yang di mana diberikan keringanan tak bermalam di Mina ialah orang yang khawatir akan kemudaratan dirinya. Atau hartanya bersamanya Kemudaratan diri dia macam mana? Dia tak sihat Dia kalau pergi ke Mina Nak jalan kaki Macam orang di Moaisim Ataupun nak jalan kaki 4km Atau kita daripada Masyishah Nak pergi ke tempat melontar Kita pun tak kuat Nak jalan kaki 1km pun tak boleh jalan ha, Maka dengan itu Kita takut mudarat diri kita Okey Kita diberikan keizinan Untuk tidak bermalam di Mina Tapi sekarang dah banyak ke kemudahan Siapa yang tak boleh berjalan, pakai wheelchair bateri. Ah, ha, senang je dah sampai dah Mina. Macam tadi kita pergi pagi tadi, kita dah sampai. So, no big problem untuk kita insyaAllah. Dan ketiganya orang yang berikan kelonggaran untuk tidak bermalam di Mina, ialah orang yang ada pesakit yang perlu dijaganya. Ah, ha, inilah kita punya doktor-doktor kita, kita punya jururawat kita. ya. Mereka ini bukan hanya untuk diri mereka. Mereka nak jaga orang. Kalau semua doktor, nurse semua pergi ke Mina untuk bermalam, hospital semua kosong, orang pesakit apa hal? Ketinggalan pula. Jadi mereka diberikan kelonggaran. Aku tak sakit, tapi orang ini sakit, aku jaga dia. Jadi diberi kelonggaran, mereka itu tidak bermalam di Mina. Dan tidak diberi, tak dikenakan apa-apa denda. Sebab mereka meninggalkan Mina dengan ada keuzuran. Tapi kalau mereka nak keluarkan denda, boleh lagi bagus. Satu malam tinggal satu cupak. Dua malam dua cupak. Tapi kalau tiga malam dia kena bayarlah satu ekor kambing. Jadi kalau macam tu dia bermalam tak bermalam satu malam, tak bermalam dua malam. Malam ketiga pergilah mina. Jadi taklah kena satu ekor kambing, cuma dua fidya saja ataupun dua cupak. Dan di antara lagi orang yang diberikan kelonggaran tidak bermalam mina ialah orang yang mencari hamba abdinya yang lari. Ah, ha, hamba abdi lari masa sekarang tak ada hamba abdi. masa sekarang ada jemaah. Jemaah hilanglah ustaz. Macam mana? Eh pegawai kau pergi cari dia. Pergi cari kat Masjidil Haram. Mungkin dia duduk depan depan makam Ibrahim dia tak nak balik. Cari dia. Habis ini bermalam tak Mina ni macam mana? No, you pergi. You ada tugas. Habis saya bermalam tak kena denda sebab awak mencari orang jemaahnya hilang. Ini jemaah hilang pun problem juga tuan-tuan ya. Ha, sebab tu saya minta pada jemaah semua kita alhamdulillah muiz dah tetap dah ada buat kita punya SOS yang di mana smartphone kita ada dia punya application pilgrims SSG. sg ha, itu kalau kita hilang kat mana-mana kita tekan SOS kita insyaallah nanti pihak majlis akan tahu kat mana kita ada nanti mereka akan beritahu pada GSA nya supaya bercari jemaah kat sini ha, itu satu kemudahan yang baik ya ha, tapi insyaallah lah di belakang kita kad kita aka kita semua ni belakang kad kita ada kita punya nombor kan eh, telefon pegawai kita nombor telefon hotel kita ya Aa, jadi kita tengok ah, nama pegawai kita apa nombor dia kita pun telefon jadi kita bagi tahu pegawai kita kat mana ke lokasi location, location kita kat mana pintu mana kita kat Masjidil Haram insyaallah kita akan datang ambil Ha, tapi itulah dia, kalau sekiranya jemaah hilang Kalau sekiranya pegawai itu ditugaskan mencari jemaah Dia tak di, diwajibkan bermalam di Mina dan tidak dikenakan denda Dan di antara lagi orang yang tak dikenakan denda, yang ber, tak bermalam di Mina Orang yang mempunyai sakit yang menjadi kepayahan baginya untuk mabin ha, Ini orang yang sakit yang kita sebut tadi lah ya kalau dia, lagi, dia berjalan nak bermalam di Mina, makin tambah sakit lagi Atau lambat sembuhnya Maka diberikan dia kelonggaran, tidak bermalam di Mina. Dan seumpama itulah dia. Itulah dia tuan-tuan dan perempuan. Jadi orang-orang seperti ini, harus bagi mereka meninggalkan Mabid. Meninggalkan bermalam. Mabid tu apa? Mabid tu mana? Bermalam. Dan boleh mereka meninggalkan Mina selepas tenggelam matahari hari nahar, dan tidak ada apa-apa atas mereka. Makna tak ada denda apa-apa. Alhamdulillah. Inilah agama Islam kita tuan-tuan dan perempuan. Ya? Walaupun kita nampak, macam-macam dia punya syarat dia, dia punya rukun dia, dia punya wajib dia. Tapi bila datang masa kita keperluan, kita sakit, kita tak dapat buat, dia berikan kemaafan. Itulah dia. Kita tak boleh semayang berdiri, kita semayang duduk. Tak boleh semayang duduk, semayang baring. Tapi semayang tu semayang juga. Tapi tak boleh tinggalkan. Itulah kemudahan yang kita dalam agama Islam kita. Baiklah, kalau kita kata wajib bermalam. Sebanyak manakah masa kita perlu wajib bermalam? Inilah Perjalanan, per, per, perbahasan kita kadar wajib mabit di Mina wallahu a'lam. kita berhenti di sini saja dahulu tuan-tuan dan puan-puan kerana nak memberi laluan kepada solat zuhur ya ha, satu minit lagi dan nak azan dah ha, jadi dengan itu saya minta maaf banyak kita akan sambung lagi nanti insyaallah lepas asar nanti kita menyambung tentang wajib bermalam di Mina berapa lama yang wajib bermalam di Mina insyaallah mari sama kita beristighfar استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا الله يا كريم الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد محمد رسول الله حي على الصلاه على الصلاة حي على الفلاح على الفلاح